Saya tengok masalah ramai orang juga ialah pertama, iaitu tidak faham rahsia di sebalik signal dan analisis VIP ataupun premium yang kita lakukan di YouTube itu sendiri. Itu sebagai contoh. So you kena tune you punya thought sequence, you kena tune you punya proses dan you kena tune you punya outcome. Jadi bila you faham ini, you akan dapati benda powerful gila guys. Saya nak cakap macam mana pun saya tak tahu, tapi benda bapak dia akan bantu. Hai, saya Jero Azrul dan kali ini saya nak kongsikan you iaitu apakah formula penting ataupun iaitu langkah utama betul-betul untuk dapat impact daripada apa yang FTT jalankan. Iaitu saya buat live training juga ialah kita ada workshop dan juga you boleh nampak trainer ialah juga buat live training juga itu dan juga workshop ataupun boleh membership kita. So ini sebenarnya bantu you terutamanya dari segi konsep berfikir. Okay. So apa yang saya nak highlight ialah setiap orang berjaya dia ada falsafah. Itu key dia. Falsafah ialah bermaksud ialah kepercayaan ataupun belief dia terhadap sesuatu itu bagaimana perlu dilakukan. Sebagai contoh, lampu merah jangan lintas jalan. Lampu hijau apa itu baru kita bergerak. Itu adalah kepercayaan, belief. Kita belief ialah macam tu dan didapatkan hasil yang sesuai daripada tindakan tu. Maksudnya lampu merah kita berhenti, lampu hijau kita jalan, bermaksud mengelakkan kesesakan ataupun iaitu berlaku kecelakaan jalan raya. Kalau kita ambil contoh ialah dari konsep keharian kita, kita boleh kata ialah hormat orang tua. Itu adalah sebenarnya falsafah. Kan kita believe ialah kena hormat orang tua. Dalam war, tidak boleh bunuh mother and children. Kan hanya boleh bunuh ialah lelaki, contoh. Itu pun yang berperang. Jangan bunuh civilian. Sebagai contoh, jangan bom civilian punya houses ataupun hospital dan sebagainya. Sebab ini antara key utama ialah ini adalah dia kata falsafah. Dan untuk pengetahuan you, kenapa saya cerita benda ni dekat you ialah pasal benda ni key penting. Dan salah satu key penting ialah saya nak you ambil advantage, iaitu you faham macam mana benda ni dilakukan. Sebagai contoh, bila kita kata satu ialah you perlukan falsafah, bermaksudlah setiap orang berjaya, saya tulis kat sini falsafah, setiap orang berjaya ialah dia ada ialah cara berfikir. Dia panggil ialah dia punya thought ataupun dia punya sequence thought sequence dia. Dan seterusnya ialah dia ada lagi satu yang dipanggil, iaitu cara dia roadmap dia ataupun dia ada clarity dari segi outcome dan juga proses. Okay, so jadi yang ni key utama dia. Maksudnya you kena tahu apakah outcome yang dicuba sampai kepada you dan apakah proses dia. Ambil melalui thought sequence. Itu konsep dia. Dan kenapa saya bagi tahu benda ni guys ialah pasal benda ni critical untuk you sukses. Saya tengok masalah ramai orang juga ialah pertama, iaitu tidak faham rahsia di sebalik signal dan analisis VIP ataupun premium yang kita lakukan di YouTube itu sendiri. Itu sebagai contoh. Kan you tidak ambil advantage. Saya tengok kan you tidak ambil contohnya ialah kalau you perasan setiap kali trainer khususnya yang menyediakan signal pada you, dia bukan semata-mata ialah dia buat signal dia masuk buy ataupun sell. Dia berdasarkan ialah satu ialah dia punya thought sequence, berdasarkan dia punya ialah proses untuk bawa kepada outcome. Ini yang key, kena penting. You kena ambil. Dan setiap kali market kan variation, setiap hari berlainan. So apa yang perlu dibuat lah, iaitu apa tu, trainer ni dia akan menceritakan, okay, saya sebenarnya juga ialah dari satu sudut dulu buat benda yang sama dan sekarang ni saya more on pada bantu you untuk higher level. Tapi point utama ialah you faham thought sequence ni dan sekarang ni you faham ialah dia punya proses untuk membina outcome tersebut. Jadi dengan cara ni you dapat programming yang sama untuk you boleh buat output yang lebih kurang sama. Itu penting guys, itu penting. So you kena tune you punya thought sequence, you kena tune you punya proses dan you kena tune you punya outcome. Sebab ini akan bagi ialah result yang berterusan. Contohnya saya believe saya tak boleh malas. Saya believe ialah saya kena buat benda ni setiap hari. Macam saya, contohnya hari-hari saya buat content untuk ialah pasal saya believe ini adalah mission saya. Contoh, jadi filosofi saya ialah saya believe macam ni keadaan dia. Okay. Jadi saya nak ambil satu contoh kan. Bila you understand satu benda, cuba you understand daripada perspektif konteks. So satu ialah falsafah, nombor dua ialah saya nak faham you to konteks. Cuba you faham perspektif konteks daripada content itu sendiri. Ini sangat penting. So konteks ni bermaksud ialah dia punya thought sequence dan juga dia punya clarity dan juga proses untuk membina outcome tersebut. Content ialah semata-mata apa you belajar. Contohnya ialah iaitu ini CTU dan CTU ialah retest. Lepas tu akan pergi ke atas. Okey, akan pergi ke atas. Kalau CTU dia pergi ke bawah sebagai contoh. So jadi itu adalah content. Konteks dia ialah sebenarnya kenapa kita menekankan benda tu ialah disebabkan kefahaman kita berdasarkan itu close price dan juga ialah berdasarkan kita belief kita terhadap contohnya middle band ataupun MBSNR lah dalam kes kita BB Mastery ya. Jadi apa yang saya nak alah pada ialah you faham konsep ni. Apa yang you kena buat? Nombor satu ialah tolong perhatikan signal analysis. Itu sangat penting. Signal analysis.
Yang paling penting ialah you tengok ialah semua video tu you perhatikan macam mana ialah dia punya decision making dia buat. Proses decision making tu. Decision making dah tahu kan, decision making ialah ikut pada outcome. Dan outcome datang daripada mana? Datang daripada proses. Dan proses datang mana? Daripada proses datangnya daripada ialah thought sequence. Thought sequence ni cara kita berfikir, sequential berfikir. Adakah kita sequential, lebih kurang kepada sequential, ataupun kita tak nak ada fikiran episodic. Episodic macam ingat sikit-sikit. Kita nak pada ialah konsep sequential punya thinking. Jadi, cara tak langsung, ini akan bantu you jauh gila. You akan lebih remarkable dapat result dan juga you akan berjaya dengan lebih jauh. Okay, so ini adalah critical, akan bantu you untuk you bawa kepada tindakan dan sebagainya. Jadi, you kena clear. Nombor satu ialah kena clear lah. Okay, aku tengok signalisis. Ini sangat penting, guys. Jadi, dia ni adalah lebih penting daripada dia punya, dia bukan lebih penting, dia punya impact dia lebih kuat daripada you tengok live training biasa. Kan kita buat kat YouTube malam-malam. Okay? Lepas tu, sebab live YouTube malam-malam, itu akan bantu you untuk you faham, tetapi dari segi pembawakan kepada thought process, thought sequence dan juga thought process kepada outcome berdasarkan decision making ialah ada pada signal analysis. Sebab tu, bila you dah belajar signal analysis, you akan pergi kepada itu mentoring. Dan mentoring itu membantu you untuk strengthen you punya tadi thought process, thought sequence dan juga you punya outcome tadi. Ini key ya, ini saya cakap betul lah. Aku macam bagi dia panggil hack, forex hack. Oh my god, wow. Jadi bila you faham benda ni, you akan dapati benda powerful gila, guys. Saya nak cakap macam mana pun saya tak tahu, tapi benda bapak dia akan bantu korang. Okay, tapi kalau you tak faham, tak apa, you cuba ikut apa saya cakap. Lama-lama you akan nampak apa konsep saya sebenarnya, ialah konteks ni akan powerful disebabkan you ada filosofi, you faham filosofi ni dibawa oleh thought sequence yang berdasarkan dia punya proses dan juga membawa kepada outcome tersebut. So, ini key yang penting untuk you faham dari segi strategi dan juga macam mana tindakan yang you patut ambil dari segi kefahaman ni lah. Alright, so itu saja. Terima kasih banyak-banyak. Kalau you ada benda you tak faham, you tulis kat bawah ni. At least saya boleh explain angle yang you mungkin nak. Dan pada sama juga ialah saya boleh salurkan apa kefahaman saya untuk tindakan you seterusnya. Okay, jumpa lagi. We'll be right back.